Rancangan ABK adalah untuk membangunkan seterusnya kawasan zoo ini bagi menjadi satu produk pelancongan baru di daerah Kuantan. Seperti mana kita sedia maklum, Zoo Mini Taman Teruntum juga merupakan satu daya tarikan dan tumpuan pengunjung ke bandar Kuantan kerana kedudukan yang strategik di pantai Teluk Seberak, Taman Gelora dan bandar Kuantan.